Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Post. Rayuan Najib mungkin akan dibicarakan semula di Mahkamah Persekutuan. Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah membayangkan kemungkinan besar rayuan kes SRC International yang dihadapi Dato' Sri Najib akan dibicarakan semula di Mahkamah Persekutuan. Ketua Pasukan Peguam Najib itu berkata keseluruhan rayuan kes berkenaan berkemungkinan besar akan dibicarakan semula sekiranya Mahkamah Persekutuan yang dibarisi oleh 5 panel hakim lain bersetuju dengan hujahan untuk permohonan semakan sabitan dan hukuman bagi kes SRC International. Jika mereka bersetuju dengan saya, dua perkara boleh berlaku. Mereka membuat perintah supaya keseluruhan perkara itu dibicarakan semula di hadapan Mahkamah Persekutuan. Keseluruhan rayuan itu akan dibicarakan semula di Mahkamah Persekutuan dan saya rasa itu kemungkinan besar berlaku, katanya pada sidang media.